좀. Alhamdulillah. Dapat tak? Tak kumpau. Tapi tak besar sangat. Pakai SP. Tak besar tangan lah. Tengkuk macam ni lah. Kau tengkuk macam ni. Cabulan SP Kyoto. Yang jenis pedal ni. Oh. Cabulan. Oops. Alright. Alhamdulillah. Dapat.
Ikan kedua. Oh, ikan haruan. SP Kyoto ikan haruan. Curut ya. Hei. Cil. Pakai SP Kyoto. Curut. Belum lepas balik.